Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Let's Talk, program berbicara yang mengupas isu-isu semasa. Saya Fazlan, hudud seringkali menjadi polemik bagi parti-parti politik di Malaysia, terutamanya menjelang setiap kali pilihan raya. Mungkin ada yang banggapan isu ini sudah basi, mungkin ada yang berpandangan isu ini ibarat kita semula. Malah ada yang kata isu ini isu politik bagi orang politik. Persoalannya, sampai bila isu ini terus dimainkan? Isu diskusi hari ini adalah hentikan polemik hudud. Saya perkenalkan barisan panel yang hadir. YB Dr. Zulkifli Ahmad, Ketua Pegawai Eksekutif Pusat Penyedikan Pas Pusat yang juga uh, seorang anggota parlimen Pas Kuala Selangor. Dan Ustaz Fatul Bari Mat Jaya, Pengerusi Kuasa Kerja Sekretariat Ulama Muda AMNO Ilmu. Selamat datang ke studio. YB Dr. Ustaz. Uh, sebelum mula dengan uh, YB dulu. Ya. Lah. Okay. Mengenai kupasan uh, secara ringkas mengenai hentikan polemik hudud adakah uh, YB bersetuju supaya hudud ini dihentikan daripada berbicara mengenainya baik, terima kasih secara Pak. ringkas ya, saya <coughs> Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh saya mulakan dengan menyebut betapa uh, isu hudud ini telah kembali ke pentas uh, politik nasional ya yeah. Dan lazimnya ia juga hadir dalam waktu musim, musim tertentu. Dan saya uh, boleh katakan bahawa kali ini di ambang pilihan raya umum ke-13 di hujung-hujung parlimen ke-12 ini ia sekali lagi ia datang dalam bentuk dan pendekatannya yang akhirnya membawa kepada satu polemik. Ya. Saya sebenarnya terus terang katakan bahawa ia kehadiran isu hudud ini cukup menyuntik satu satu dinamika ya satu satu uh, tajuk dan agenda yang baik ya sebab ia bagi seorang muslim mukmin ia adalah satu yang sebahagian daripada uh, kepercayaan dan perkara-perkara ke, uh, yang bersangkutan dengan uh, syariat itu sendiri ya maka hudud yang merupakan ya sebahagian daripada kanun jenayah Islamiah ya, ataupun uh, uh, kesalahan jenayah Islam itu uh, tentunya adalah perkara yang besar hmm. dalam dalam keyakinan seorang muslim ya seorang muslim mukmin maka ianya adalah sebahagian daripada akidah untuk meyakini bahawa undang-undang uh, Islam itu adalah uh, sewajar dan sewajibnya diyakini dan diiqadkan diimani oleh orang-orang Islam. Lalu kehadiran ataupun lalu perbincangan tentang hudud ini dalam waktu-waktu yang lazimnya cukup baik. Ya, kerana ia mendatangkan bukan sahaja kepada orang Islam, bahkan juga bukan Islam. Ianya sekaligus satu pendidikan, satu pendedahan, satu pencerahan minda. Ya, lalu ini sebagai satu yang datangnya kalau betul-betul untuk mengembangkan apa yang dikatakan sebagai bukan saja keyakinan tetapi uh, pendedahan itu baik. Cumanya muta akhir ini, ia telah menjadi satu yang dipolemikkan sehingga kan ia boleh membawa kepada uh, silap tanggapan dan termasuklah ia cuba menjatuhkan lawan politik dengan isu itu. Itu pada saya uh, satu yang uh, kurang wajar. Hmm. Ya hadirnya agenda hudud sepatutnya ditangani dalam bentuknya satu diskurs, wacana ya dialog dan ia boleh menjadi satu national conversation kalau ada istilah yang boleh saya gunakan ya. ia mungkin boleh menjadi satu national dialog ya di, di, ditangani dan diurus dengan segala kepertanggungjawabannya it all the responsibility cumanya ketika datangnya hudud kali ini untuk Menjatuh untuk skor political point seorang kata, ya uh, itu itu cukup tidak bertanggungjawab dan kita dapat lihat dan saksikan betapa uh, ya uh, beberapa pihak uh, melontarkan isu hudud ini sehingga ia boleh mencetuskan apa yang dikatakan sebagai pertentangan agama yang dibawa dalam dalam garis pertentangan kaum juga. Kesemua ini saya kira. Uh, perlu di dihalusi dan dicermati. Sebab itu kalau ianya dijadikan satu polemik, saya sebagai seorang uh, bukan saja seorang ahli parlimen, tetapi bagi seorang muslim merasakan itu paling tidak wajar. Uh -huh. Tetapi adanya kalau ia mau ditangani, diurus ya perbincangan ini, dialog ini, ya diskurs ini, wacana ini dengan baik, saya sangat menyanjungi bahawa ia perlu diberikan pentas dan perlu diberikan public space itu dengan uh, lebih baik dan lebih mewah supaya akhirnya siapapun yang punya kecurigaan akan dapat dicerahkan mindanya dan yang menjadi yang mengimani bertambah yakin dan akhirnya letak duduk hudud yang saya yakin kita akan berbincang uh -huh. akan dapat kita tentukan bagaimana untuk pada kita uh, sebagai orang seorang muslim mukmin ya yeah, uh, mesti uh, ke arah pelaksanaannya dan bukan hanya kata-kata dan apa yang dikatakan lip service-nya itu ya. Uh -huh. Ini adalah perkara yang mungkin jadi perbincangan kita seterusnya nanti. Terima kasih. Bagi Ustaz Fatobari, apa kupasan mengenai ini? adakah wajar hentikan polemik hudud ni? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa wala amma ba'd. Terima kasih Fadlan, terima kasih uh, panel pertama uh, Ayanda YB Zul dan sedang penonton sekalian Bila kita berbicara tentang uh, Isu hentikan Polemik hudud uh, Sebenarnya Seperti yang disebut oleh YB sebentar tadi Saya bersetuju Dari sudut uh, Isu yang berkaitan dengan hudud ini Isu yang berkaitan dengan hukum Islam ini adalah satu kepercayaan Satu akidah Apabila Islam itu kata Dr. Abdul Wahab Khalaf, ia terbentuk daripada Tiga elemen yang besar Iaitu akidah Syariah dengan akhlak, dan di bawah Syariah itu terdapat isu yang berkaitan dengan ibadah, muamalah dan sebagainya. Bahawa muamalah adanya, adanya jual beli, adanya nikah kahwin dan adanya jenayah. Dan di situ terdapatnya di bawah jenayah itu terdapat kerangka hudud, takzir, kiswas, dia dan seterusnya. Jadi ia adalah cabang daripada cabang-cabang besar dalam Islam. Ia bukan satu uh, hal yang boleh dianggap sebagai hal yang kecil. Maka untuk berbincang, berwacana berforum, ha, ataupun kita boleh menganjurkan konvensyen contohnya, berbicara secara terbuka ha, tanpa tanpa prejudis, tanpa kecenderungan kepada mana-mana kelompok ataupun mana-mana puak saya kira ini satu hal yang sangat positif mm -hmm. akan tetapi apabila ia dijadikan sebagai satu isu untuk menjatuhkan pihak yang lain, untuk mengangkat pihak tertentu, saya kira ini satu suasana yang negatif dan tidak sihat, mm -hmm. kerana uh, kita melihat dari sudut pandangan yang lebih umum, pandangan bila kita bercakap kita nak menunjulkan agama itu lebih daripada kepentingan mana-mana pihak. Mana-mana kelompok, mana-mana parti politik. Tapi apabila uh, sesuatu itu uh, apa yang dikaitkan dengan Islam itu dijadikan sebagai bahan batu loncatan untuk mempopularkan golongan tertentu, kelompok tertentu, maka ini membawa kepada permasalahan. Ini membawa kepada kita katakan dalam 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 bahasa yang lain conflict of interest lah mungkin, maybe. Jadi kita minta Ha? supaya pihak-pihak yang nak mengulas tentang isu yang berkaitan dengan hukum ini ha? bahkan saya pernah mencadangkan supaya diadakan satu perbincangan yang bersifat internasional mungkin ha? mana kita panggil negara-negara um, contohnya wakil-wakil daripada luar negara yang yang mana mereka uh, ke arah ataupun mereka telah melaksanakan hukum ini sekian lama panggil kita berbincang ruangan dan dalam keadaan negara kita dengan sistemnya demokrasi contohnya mm -hmm. di mana ruang-ruang yang boleh dibicarakan yang boleh dibincangkan mm -hmm. kemudian uh, dikumpulkan dalam negara kita penguat kuasa dikumpulkan pemimpin-pemimpin tanpa mengira parti politik mm -hmm. dikumpulkan agamawan-agamawan mm -hmm. kemudian yang paling penting raja-raja yang di bawah mereka mm -hmm. ada kekuasaan untuk menentukan isu-isu yang berkaitan dengan agama mm -hmm. dibincangkan dan dibicarakan mm -hmm. dan seterusnya kita pergi kepada peringkat educate non muslim mm -hmm. Yang mana kita, kalau kita lihat penentangan berlaku daripada macam-macam pihak. Daripada pemuda MCA-nya. Ha? Kemudian daripada DAP-nya. Ha? Daripada Kapasing-nya. Hmm. Daripada apa ni, Elim Kit Siang-nya. Hmm. Uh, Cua Sualik nya Jadi, perkara-perkara uh, seperti ini berlaku pertemuan. Memang berlaku pertemuan. Hmm. Tetapi, apa yang apa yang paling penting bagi kita sebagai seorang Muslim? Educate. Fahamkan mereka. Dan mereka orang-orang yang cerdik pandai ni bukan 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 orang kecil-kecil. Ha, Kapal Singh, Joshua Rik, bukan orang yang kita katakan uh, yang tidak berpelajaran. Mereka orang yang berpelajaran. Uh -huh. Jadi mereka sudah semestinya apabila menganalisa men nak menerima ataupun nak menolak suatu isu, mereka ada analisanya. Ha? Maka kita minta untuk mereka berbicara tentang isu ini juga, mereka perlu mendengar penjelasan daripada kita. Apa itu hukum ini uh -huh. sebelum nak terima ataupun sebelum nak tolak. Ini tanggungjawab kita sebagai Muslim Jadi yang saya, yang saya setuju Sebahagian dengan tajuk ini mm -hmm. Hentikan polemik hudud Sekiranya ia bertujuan Untuk kepentingan Sekiranya ia dibicarakan Tanpa batasan mm -hmm. Maksud tanpa batasan ini Tanpa batasan-batasan syarak mm -hmm. Dibicarakan kerana kepentingan Tetapi sekiranya kita bicarakan Untuk mengangkat Dan memuliakan hukum ini Memahamkan masyarakat Educate masyarakat Muslim dan non-Muslim Sekiranya satu hal Yang sangat positif mm -hmm. Alam.